Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Ari Ismail dan hari ini kita ada jam tangan pintar Wiloop H3S, iaitu jam tangan pintar dengan sokongan GPS bersama kemampuan bateri selama 30 hari. Apa yang menarik sekali, ia ditawarkan pada harga RM499 dan boleh dikatakan agak berpatutan apabila dibandingkan dengan peranti wearable lain yang didatangkan dengan sokongan GPS ini. Dari segi rekaannya, saya boleh katakan rekaan jam ini membawakan rekaan hybrid Apple Watch dan Pebble, terutama dari segi reka bentuk skrin dan tali jam yang didatangkan. Di bahagian belakang peranti ini, anda boleh dapati ia menawarkan heart rate sensor bersama charging plate berasaskan magnetik untuk tujuan pengecasan. Paparannya pula menawarkan size skrin sebesar 1.28 inci berasaskan panel LCD yang mana dilindungi dengan kaca Corning Gorilla Glass 3. Namun sistemnya hanya menjalankan sistem operasi proprietary, jadi anda tidak boleh memasang aplikasi luaran seperti yang ditawarkan pada jam Android Wear. Namun ia masih menawarkan sokongan customasi melalui penawaran watch faces yang mana anda boleh menukarnya melalui aplikasi Wiloop. Untuk fungsinya pula, ia membolehkan anda mengesan sejumlah aktiviti kecergasan seperti berjalan, berenang dan berlari, mengesan kadar waktu tidur anda dan melihat notifikasi daripada telefon pintar. Dari segi ketahanan peranti, jam ini turut menampilkan sokongan kelis air bersama piawaian 5 ATM untuk ketahanan sedalam 50 meter. Sekiranya anda mahukan jam ini tetapi dengan harga yang lebih rendah, Wiloop turut hadir dengan Wiloop XH3, iaitu versi tanpa sokongan GPS. Ia ditawarkan pada harga RM399 dan menariknya, ia membawakan ketahanan bateri yang lebih lama, iaitu sekitar 40 hari. Kedua-dua jam tangan pintar ini boleh disambungkan pada peranti Android dan iOS melalui sambungan Bluetooth 4.2. Dari segi jualan, ia boleh didapati melalui kedai-kedai rasmi Oppo Malaysia bersama sokongan penukaran unit 1-to-1 sekiranya peranti anda mengalami kerosakan dalam tempoh 1 tahun. Jadi sekian saja daripada saya, Ari Ismail. Sekian, kita berjumpa lagi di lain hari dan di waktu. Sekian, terima kasih.